kepada semua. Kerana di dalam kita jangkakan dalam 1,000 atau 1,500 ahli map seluruh negara yang ada di dalam Dewan ini telah menunjukkan satu kelainan kepada keseluruhan, komitmen yang begitu tinggi, rasa persahabatan yang begitu baik, kesungguhan yang benar-benar dilahirkan dengan pengorbanan masa, tenaga, wang dan sebagainya untuk sama-sama kita di dalam program yang dikategorikan ada yang minta convention, ada yang minta temu rapat. Temu rapat memang kita berjumpa untuk merapatkan satu, merapatkan satu. Convention dia membincangkan sesuatu yang serius di dalam. Kedua-duanya itu ada dan kita harap kedua-duanya dapat kita satukan di dalam program kita kali ini. Okey, yang bahagia Saudara Presiden, Mem, Tuan Haji Mustafa Kamil Ayub, yang dihormati sahabat saya Setiausaha Agung, Saudara Dek, yang dikasihi Saudara Anwar Zakaria, Setiausaha FPN. Sebenarnya adalah orang lama mem, tetapi saja kita keluarkan kadang-kadang jangan pakai baju mem sangat, duduklah dalam FPN. Itu salah satu strategi yang terbaik masakan. Musim-musim negeri, sahabat-sahabat yang saya kasihi sekalian, syukur Alhamdulillah program ini walaupun dalam keadaan kita baru lepas mengalami suatu suasana yang bukan setakat menghuru-harakan negara sehingga sekarang, tetapi ianya memerlukan satu lakaran baru khususnya di dalam map ini untuk kita bergerak untuk menyesuaikan diri kita dengan kehendak-kehendak, terutamanya kehendak rakyat dan negara pada masa ini. Mission yang kita terima ialah 71, kemudian 52 yang terakhir, akhirnya yang datang 28. Walau apapun itu bukan boleh mengecewakan kita. Yang ada ini adalah ini yang berkualiti, ini yang bermutu yang ada di dalam. Ayo kita gunakan tenaga yang bermutu, pemikiran yang baik ini, kesatuan yang padu ini untuk kita gerakkan map lebih maju ke hadapan dan membina satu nama baru di bidang politik di negara. Betul, NGO map, NGO, tetapi kita juga bergerak di dalam politik. Jangan dinafikan itu. Okey, para sahabat sekalian, saya tak tahu pasal ini. Selepas ucapan dasar Presiden, kita minum dulu dia. Kita minum. Sejahtera. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana al-'alimul hakim. Ishrah li sadri wayassir li amri wa nuqratan min lisani yafqahu qawli. Semuliakan Tugus Majlis Majlis Kamarudin, rangkap Mem Presiden Mem Nasional dan seluruh tengkuasa Convention 2013 Mem. Bahagia rekan saya Saudara Ahmad Jufri Faizal, Ustaz Agung Mem dan seluruh pimpinan
map di semua peringkat. Para perwakilan Convention 2013 map seluruh yang hadir pada malam ini. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan keizinannya dapat kita bertemu pada malam ini, dan tahniah kepada semua perwakilan yang dapat hadir, dan tahniah kepada kuasa Mustiya Convention 2013 MAP yang telah berjaya mengadakan perhimpunan pertemuan kita pada hari ini dan esok, insyaAllah. Sahabat, para pejuang MAP sekalian, selamat datang Convention 2013 pada tahun ini. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa syukur kepada Allah SWT kerana diberi peluang dan kesempatan untuk berkumpul di sini. Kita juga merasa cukup bertuah kerana diramaikan negeri Perak ini. Selepas melalui pelbagai cabaran di medan perang Perang Umum ke-13 baru-baru ini, kita berkumpul di sini, bermuhasabah, memperkemas dan mempersiapkan wadah kita untuk menghadapi cabaran baru di masa akan datang. Sahabat para pejuang MAP sekalian, realiti cabaran baru. Kitaran sejarah telah menunjukkan betapa sebarang perubahan besar memerlukan kekuatan budaya, keazaman politik, cultural will yang manakala tamadun-tamadun besar tidak akan mampu diwujudkan tanpa kewujudan insan reformis bagi memperkasa dan memaju agenda perjuangan melalui proses islah yang sempurna. Dalam tradisi Barat maupun Timur atau tradisi agama-agama juga dengan jelas menunjukkan hakikat ini. Bagi Islam, ia jelas dirangkamkan melalui Al-Quranul Karim, Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah SWT tidak akan mengubah apa yang ada pada satu kaum sehingga kaum itu mengubah sendiri apa yang ada pada dirinya. Suatu menyongsong fajar Allah baru, ramai yang menantikannya sebagai suatu permulaan dengan 1000 pengharapan. Namun dalam banyak keadaan sebenarnya ia lebih berupa satu fata morgana imajinasi. Kita mengharapkan sesuatu yang lebih baik dalam konteks ekonomi, budaya, undang-undang, pendidikan, hubungan antara bangsa, alam sekitar dan sumber. Sebaliknya, gambaran yang kelam terus mewarnai pesada nasional, regional maupun internasional. Globalisasi diharapkan akan merupakan proses pengantarbangsaan yang membolehkan penghormatan hak asasi manusia, pemularan alam sekitar, perhubungan budaya dan peradaban, perkongsian ekonomi dan sumber. Artinya, apa yang tampak lebih menjurus ke arah pembaratan, westernization, sekatan terhadap negara membangun dan dunia Islam, serta wujudnya penjajahan bentuk baru, neo-colonization dalam pelbagai dimensi. Seharusnya globalisasi membawa makna kepada penghormatan bersama atas landasan kemuliaan insan, human dignity, perhubungan kemanusiaan dan alam yang lebih mesra, serta pengabdian seutuhnya kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Di pentas nasional, realiti yang hampir sama juga berlaku. Demokrasi diwar-warkan sebagai by the people, for the people, kini bertukar menjadi by the people, B-U-Y, by the people, beli orang, beli mana, force the people, paksa rakyat atau masyarakat. Hak asasi manusia dan kebebasan bersuara yang termaktub dalam perkara 10 perlembagaan persekutuan diketepikan. Hak perhimpunan aman menodai malah digambarkan sebagai demonstrasi ganas dan sumpah. Pengekangan pemberian permit menjadi alat kepada kuasa politik tertentu untuk melumpuhkan pihak lawan, walaupun di pihaknya bermaharajalela menggunakan media yang diwujudkan dari wang rakyat. Pelbagai undang-undang drakonia diwujudkan bagi memenuhi keperluan segelintir kuasa politik untuk mengesahkan tindakan mereka serta menyekat rakyat dari bersuara. Jelas betapa adab dan kesusilaan demokrasi dirobek dengan rakus. Dalam konteks yang hampir sama, seorang pujangga Jawa, Raden Rongwarsito, pernah mengungkapkan satu zaman yang dipanggil sebagai
zaman edan, zaman gila dalam bahasa Jawa, di mana yang benar dipersalahkan dan diseksa dan dipukul, manakala yang salah dibenarkan, biarkan bebas lepas itu saja, malahan terus naik pangkat. Penguasa politik juga terus meluar-luarkan ke ekonomi yang berteraskan ilmu dan maklumat, walaupun hakikatnya ia lebih berupa 3K, korupsi, kroni, dan kolusi. Yang kaya bertambah kaya dan dibela habis-habisan, manakala yang miskin terus ditindas. Pengangguran terus meningkat dan rakyat dibebankan dengan pelbagai bayaran perkhidmatan, tol, telefon, air, elektrik, sekolahan, universiti, hospital, dan seumpamanya yang terus melonjak naik. Malahan secara senyap-senyap selepas PRU13 GST, Government Service Tax 10% telah pun dilaksanakan. Sahabat para pejuang MEP sekalian, memantapkan masyarakat madani sebagai idealisme pejuang. Almarhum Ali bin Nabi mengingatkan betapa masyarakat tanpa idealisme adalah masyarakat yang beku dan mati. Dengan menggunakan ungkapan idea pendorong, guiding ideas, beliau menyuruh agar penggilapan idealisme ini segera dilakukan. Idealisme ini pula didukung oleh dengan sikap yang betul bagi merangkul kejayaan, seperti ungkapan seorang sosiologi Lewis Weber dengan ungkapan highest degree of selflessness, generosity, compassion, and readiness for sacrifice. Keadilan menghimbau kepada kesediaan meletakkan sesuatu pada tempatnya, perimbangan di antara hak dan kewajiban, bertimbang rasa dan betul dalam menggunakan kuasa. Pencernaan dari watak tersebut akan memugar nilai-nilai kebenaran, hak asasi manusia, ketulusan, kebebasan, keharmonian, dan juga kehormatan. Unjuran dari perjuangan keadilan juga memungkinkan pewujudan masyarakat madani sebagai idealisme perjuangan. Perjuangan menegakkan keadilan, kebenaran dan sejahteraan adalah suatu perjuangan luhur dan murni, bersifat sejagat dan abad. Dengan itu, perjuangan ini perlu mengedepikan, merujukkan, dan membasmi amalan-amalan kepartian kontemporer yang bercanggah dengan prinsip atau etika murni keadilan. Sesuatu yang jelek, walaupun ia sudah melata, masih tidak boleh dihalalkan semata-mata kerana ia sudah menjadi amal. Yang salah tetap salah, yang keji tetap keji, yang haram tetap haram. Semangat perjuangan kepartian tidak boleh mengatasi etika keadilan. Niat tidak boleh menghalalkan cara. Kalau ia berlaku, maka aspirasi perjuangan ini akan hambat, dan lambat laun ia akan pupus, dan dengan itu akan berkuburlah hasrat dan harapan rakyat. Amatlah penting setiap pemimpin, ahli jabatan kuasa, pegawai-pegawai, ahli-ahli dan penyokong-penyokong memahami, menginsafi, dan menghayati bahwa mereka adalah pemegang amanah rakyat. Dengan bersikap adil, kebenaran akan mampu diserlahkan. Inilah kota moral yang sewajarnya mewarnai mana-mana perjuangan, walaupun kadang-kadang ianya pahit untuk dinyatakan. Ini sesuai dengan hadis baginda sallallahu kulil haq walau kana murran. Katakanlah kebenaran walaupun ianya pahit. Manakala Heraklitus, pujangga Yunani pula pernah menyatakan bahwa tragedi kemanusiaan yang paling dahsyat ialah apabila kuasa tidak lagi mengenal moral sebagai tuntutan tertinggi. Begitu juga rasa kebertanggungjawaban yang tinggi dalam sanubari setiap pemimpin. Dalam tradisi Confucian, kebertanggungjawaban diletakkan di tempat yang paling utama. Oleh demikian, penggilapan idealisme ini kepada seluruh sahabat MEP dan seluruh pejuang kebenaran dan keadilan akhirnya akan membawa manusia kepada pemahaman bahawa kepemimpinan adalah amanah dan tanggungjawab, taklif, bukannya kemegahan atau tasyrif. Punya daya fikir, thinking capacity, berwawasan, bertindak selaku pemimpin pemikir, al-qaidul mufakkir, pemimpin pendidik, al-qaidul murabbi, berkemampuan merancang menjayakan rancangan, yang memahami siasat syariah, serta bersikap pemimpin perubah, transformational leader kepada yang lebih baik.
dalam tradisi Islam juga yang merujuk betapa manusia adalah hamba Allah serta khalifahnya di atas muka bumi ini. Penyelewengan dan kebincangan akan segera berlaku jika idealisme perjuangan dilunturkan, apatah lagi jika ditepikan. Amalan rasuah, penyalahgunaan kuasa, kezaliman, penindasan, pecah amanah, pencabulan hak dan berbagai gejala negatif yang lain akan merupakan krisis yang dahsyat menyerang masyarakat dalam situasi tersebut. Bagi pemimpin dan masyarakat begitu, falsafah hidup mereka amat mudah, sebagaimana yang diungkapkan oleh Bertolt Brecht dalam Three Penny Opera. First comes the belly, then morality. Yang penting sekali adalah perut, kemudian moral. Ini falsafah kalangan orang yang menganut pahaman demikian. Secara khusus pula, masyarakat madani seharusnya merujuk kepada upaya mewujudkan masyarakat yang adil, dinamik dan demokratik dalam mewujudkan citra baru Malaysia yang diharapkan. Tanpa wujudnya masyarakat madani yang terwujud dari individu-individu berkualiti, warga penyayang, organisasi-organisasi yang berkeadilan sosial dan kerajaan yang amanah, hasrat untuk mewujudkan citra baru Malaysia tidak akan tersampai. Ianya pasti suatu idealisme perjuangan politik yang mendorong berbagai kalangan ke arah pencapaian. Terdapat merumuskan bahawa masyarakat madani adalah sebuah masyarakat yang mengamalkan budaya hidup murni, berteraskan keadilan dan keihsanan dan kebenaran dalam semua aspek kehidupan sosio, budaya, ekonomi dan politik, mengutamakan hak asasi manusia yang berpaksikan kehidupan berakhlak serta keutamaan kepada menunaikan tanggungjawab individu dan masyarakat bagi memelihara dan mempertahankan kesejahteraan dan keamanan berlandaskan undang-undang yang memberikan keutamaan kepada keperluan asas, dinamika budaya, kecerdasan dan kemandirian ekonomi, menjaga kelestarian alam dan mewujudkan partisipasi aktif di kalangan rakyat. Sebuah masyarakat yang menjunjung tinggi perkembangan dan perhatian alam, pembentukan kepribadian unggul, kaya daya cipta yang kreatif dan inovatif. Sahabat para pejuang MAP sekalian, MAP sebagai gerakan masyarakat madani, kitaran jatuh bangun suatu tamadun akan banyak bentuk kegentaran para pejuang. Arus perjuangan menjana masyarakat madani negara terbaik serta globalisasi manusia mestilah disuburkan dengan teras kebenaran, keadilan dan kesejahtera. Justru itu, rangkaian maju arus perjuangan singkatannya MAP adalah wadah yang komited dalam merealisasikan hasrat murni. MAP adalah sebuah NGO, walaupun bagaimana yang diungkapkan sebentar tadi, penuh dengan ranjau, fitnah dan tumahan, macam-macam level yang diberikan. Tetapi komitmen yang ada kepada kita, komitmen kita terhadap perjuangan reformasi tentang agenda perubahan, ia ditubuhkan hasil pertemuan serta deklarasi bersalah pada 5 Februari 2011 Semangat 2 Rabiul Awal 1432 Hijrah. Prinsip-prinsip perjuangan MAP juga tercantum dalam deklarasi bersalah. Manakala pelancaran peringkat nasional MAP telah dilakukan di Wahid Selangor pada 6 Mac 2011 bersamaan 1 Rabiul Akhir 1432 Hijrah. Visi MAP adalah untuk menjadi NGO pilihan, memperjuangkan kebenaran, keadilan dan kesedaran. Manakala misi MAP pula adalah bagi merangsang daya juang rakyat untuk membela kesejahteraan negara dengan memperjuangkan hak, kebenaran dan keadilan. Dengan memahami realiti politik Malaysia yang masih dilingkari oleh kedangkalan faham politik, aktivisme politik yang sempit dan terbatas, politik feudal dan politik slogan retorik yang hampa isi, menganjurkan pendekatan dan strategi yang mampu menyentuhi persoalan ini. Pendekatan yang menekankan penyedaran rakyat, people conscientization, transformasi rakyat, people transformation, upaya rakyat, people's empowerment, dan mobilisasi rakyat, people mobilization. Lantaran itu, ia mempamerkan strategi pendidikan rakyat, khidmat masyarakat, pengendalian isu-isu rakyat, jaringan rakyat, dan advokasi
dalam menggerakkan agenda perubahan yang sebenarnya. Sungguhnya, mengenali perubahan adalah suatu perkara yang ruwet dan sukar. Dalam tradisi pengurusan Barat, ia diistilahkan sebagai managing change. Manakala dalam tradisi Islam, ia diungkapkan sebagai fiqh at-taghyir. Tentunya pengalaman ini telah dilalui oleh baginda Nabi Muhammad SAW satu model juga oleh reformis lain, seumpama Al-Afghani dan Malik bin Nabi dalam tradisi Islam, Martin Luther King dan Abraham Lincoln dalam tradisi Barat, Mandela dan Umar Mukhtar dalam pengalaman di Afrika, Mahatma Gandhi, Sun Yat-sen, Ozir Rizal dan Burhanuddin Al-Halmi di Asia. Kesemua ini sewajarnya ditekuni oleh para pejuang reformis ini. Dalam konteks yang sama juga, reformasi harus dilihat dalam spektrum yang luas. Ia seharusnya menggabungkan reformasi individu sekaligus sistem-sistem akliyah serta rohaniah. Manakala proses dan strateginya amat menuntut kepada pelaksanaan secara hikmah, bertahap serta bersepat. Dengan cara tersebut, perjuangan reformasi melalui kebangkitan rakyat ini dapat disantuni secara sistematik dan matang. Sementara jiwa merdeka dan berani mesti dibina, sekaligus kelicikan dan hikmah mesti dipakai. Seumpama kata-kata Saja'atul Ali wa hikmat ma'au, kebebasan Sayyidina Ali, kebijaksanaan ma'au. Pendekatan reformasi yang tepat juga akan meminimalkan risiko sekaligus memaksimalkan kejayaan. Seperti ingatan Nabi Muhammad SAW, janganlah kamu meminta-minta bertemu dengan musuh, tetapi apabila kamu bertemu dengan mereka, maka teguhkanlah hati kamu. Ringkasnya, kita bersedia dengan langkah-langkah mengatur strategi, perancangan jangka panjang dan pendek, menerima maklum bala dan bersedia melakukan proses berperingkat. Walaupun kita sudah membayangkan hasil yang sepatutnya diperoleh, orang yang punya visi dan mampu bersabar dalam memenuhi matlamat perjuangan, mempunyai hikmah yang panjang, tidak sembrono, tidak ulung, dan dia faham apakah langkah-langkah seterusnya dalam mencapai objektif akhir. Sahabat para pejuang men sekalian, menyorot model sejarah perjuangan ke alam. Model Urus Takmir Umar bin Aziz sesungguhnya amat relevan untuk dikongsi dalam konteks Islam Indonesia. Sebelum kepimpinannya berlaku penyelewengan yang amat menyorok, termasuklah pembolotan harta kekayaan negara oleh keluarga Bani Umayyah, penggunaan harta awam untuk membiayai gaya hidup mewah para penguasa, penggunaan harta awam untuk menutup mulut pembangkang, penggunaan harta awam untuk meraih sokongan rakyat. Sekarang banyak pelaku penggunaan harta awam untuk biaya memerangi kaum muslimin. Rakyat digunakan, wang rakyat digunakan untuk serang orang sendiri. Banyak peristiwa pada hari ini. Serta pemborosan harta awam untuk para pengiring dan sastrawan pengambil. Dengan istilah dilakukan oleh Umar bin Aziz, anjakan berlaku dengan pengamalan gaya hidup sederhana oleh ketua negara dan keluarga, penolakan segala bentuk hadiah yang bersifat rasuah, pengisytiharan khazanah negara sebagai harta rakyat, dan penyusunan semula sistem perbelanjaan harta awam menurut kepentingan umum atau masalah ammah. Model Umar bin Aziz ini selalu ditetapkan oleh Ketua Menteri Pulau Pinang yang telah mengadakan beberapa seminar perbahasan mengenai. Sahabat para pejuang men sekalian, kerangka besar perjuangan mendepani cabaran. Justru itu, kerangka besar perjuangan mendepani cabaran merangkumi persoalan menangani rempuhan globalisasi, mengurus perubahan sosioekonomi politik negara, mengakibatkan madani sebagai ilasma perjuangan, memperkasa masyarakat dengan jiwa merdeka, menyemarakkan latihan dan program kependidikan, menggerakkan MEP sebagai gerakan sivil yang tulen, serta menyemarakkan rangkaian MEP. Rempuan ganas globalisasi perlu dijinakkan agar ia menjadi globalisasi manusia. Ancaman terbaru adalah atas nama Trans-Pacific Partnership Agreement (TPP),
yang dijangka akan dimaktubkan, ditamatkan menjelang sedang efek di Indonesia Oktober 2013 ini. Ia sesungguhnya merupakan ancaman baru bagi seluruh rakyat Malaysia, termasuk penghakisan hak-hak pekerja, pelonggaran peraturan isu keuangan negara, mengutamakan hubungan korporat MNC multinational cooperation berbanding hak rakyat, serta menekan kedudukan petani dan nelayan kecil. Ini cabaran yang tidak boleh kita pandang ringan, yang besar kesannya terhadap rakyat negara kita, terutama dalam keadaan ekonomi global yang demikian menekan pada hari ini. Perubahan sosioekonomi politik negara terus ditandai dengan antara lainnya gejala korupsi yang berbagai bentuk serta korupsi secara berjemaah. Ini istilah seorang pujangga Indonesia, Ajib Rashid. Korupsi secara berjemaah. Nah, ini yang dibuat oleh segelintir kelompok penguasa negara ini. Dia mahu semua orang melakukan korupsi supaya akhirnya korupsi jutaan yang dibuat dapat ditutupi dengan pihak lain membuat korupsi berjumlah ribuan, ratusan atau puluhan ribu. Manakala media massa pula sebagai besarnya tidak segan sibuk menyebarkan fitnah yang boleh merosakkan masyarakat. Walaupun ingatan soal fitnah ini amat besar ancaman daripada Allah SWT. Demikian juga pendidikan kini yang kian dehumanizing sifat, yang makin melunturkan nilai-nilai kemanusiaan dan banyak menanggapi manusia sebagai robot, sebagai jentera yang tidak punya roh, yang tidak punya suatu yang berbeda daripada jentera dan robot. Kelunturan jati diri sejumlah generasi muda yang berbagai gejala yang ada pada hari ini yang juga perlu kita fahami sebaik mungkin. Dan isu primordial perkauman yang diapi-apikan, terutama setelah pihak berkenaan tidak mendapat dukungan daripada masyarakat Tiongkok. Namun, dan semua gejala ini mestilah kita bendung dengan langkah-langkah yang strategik. Konsep masyarakat madani pula sewajarnya diletakkan sebagai idealisme perjuangan dengan penghayatan seutuh. Kepimpinan yang ingin diketengahkan mestilah ditandai dengan politik nilai, berjika khidmat, bukan pengejaran kuasa. Berprinsip mengutamakan kepentingan perjuangan berbanding kelompok dan individu. Muafakat, keikhlasan, profesionalisme, kesediaan berkorban, ketegasan, kebijaksanaan, cara yang halal, kesediaan menegur dan ditegur, kesediaan memimpin dan dipimpin, serta kesetiaan kepada idealisme perjuangan dan bukan secara membabi buta kepada mana-mana tokoh tertentu atau pihak tertentu. Situasi dan kondisi masyarakat amatlah ampuh dalam mendapat cabaran. Justru itu masyarakat perlu diperkasakan dengan jiwa mereka. Bagaimana ungkapan seorang pejuang politik Rohani Al-Halmi di atas robohan Kota Melaka, kita bina jiwa merdeka. Masyarakat dengan jiwa merdeka tidak mudah diperbodohkan atau diperkotak-katikkan atau dipermainkan, terutamanya menjelang mana-mana pemilihan, apatah lagi pilihan raya umum. Sesungguhnya hal ini amat penting kita jayakan bersama, membina masyarakat Malaysia yang punya jiwa merdeka. Program latihan dan pendidikan sewajarnya diperhebatkan, terutama di kalangan generasi muda. Manakala di kalangan yang lebih veteran, sewajarnya melihat latihan dan kependidikan sebagai suatu proses yang berterusan seumur hidup. Utubul ilmi minal mahdi ila lahdi. Menuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Long life education. From cradle to graveyard. O taulah, syui taulah. Kalbi piraku musal, irafi bari. Tak boleh banyak. Imam dibuat ke. Map seharusnya terus dimantapkan
dan gerakan sivil yang unik. Lampati, bukan juga pasukan, menyemarakkan rangkaian MAP di peringkat antara bangsa, bermula dengan negara-negara ASEAN, diikuti oleh rantau lain dunia dengan fokus bersama gerakan sivil yang mengangkat perjuangan berteraskan nilai-nilai agama dan kemanusiaan. Sahabat-sahabat MAP, para pejuang MAP Indonesia sekalian, marilah kita bersama-sama menyumbangkan sesuatu yang bermakna dalam menjayakan perjuangan murni ini, insya-Allah. Dalam Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Convention 2013, rangkaian kemajuan perjuangan MAP dengan resmi. Slogan kita bincang juga. Sudah ada slogan, yang belum ada perbincangan berjalan untuk slogan ini. Terima kasih. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada saudara-saudara kami Ayub